internet. Internet ke PC ya. Hello. Dengar. Porto. Halo, malam ni main tak? Main. Huh? Boleh. Pati dia main dengan kawan dia. Dia main dengan kawan dia. Malam kita main berapa orang? 3 ke 4 nanti ingat. Malam 4 orang. Ada pokok. Ada orang tak? Tak ada kan? Tak ada orang. Ada orang belah kanan. Dia ngorok. Allah, Alang punya ping ni pun. Ada lupa M24 bagi eh. M24 tu minta. Tak apa, kalau ada Pak Long bagi. Kalau ada Pak Long bagi. Lepas ni nak main lagi ke? Tak, nombor 3 nak 2 dah. Kita mesti sambung. Ya? Yeah. Sambung berapa? Yang satu game. Ambil. Tak ada weapon best lah Kimi. Malah banyak enemy sini. Ayo tembak ke? Tak. Tu saya pecahkan tingkat. Okey. Beranjak kita. Takut saya tau. Jangan takut, ini game lagi best. Ini game negara kita. Jangan takut. Ini game legend. Mantap. Mana boleh menang tu? Mana tu? Kat
sana, kat sana, jauh lagi. Muka memang tidak. Ni ada M4, siapa nak M4? Tak jadi. I got supplies. Alhamdulillah. Ni jauh nak nak kopi. Ni tuan takut atas di atas sama. Yang pernah pergi dekat nombor. Ah, jom jom. Ada kereta ni. Dekat je nombor 2. Tak, jauh. Eh, depan je. Ya, nombor 2 kat sini. Di tengah shopping. Tahu. Di tengah shopping. Tengah nak minum. Ini baju season berapa ni? Bapak cantik. I got surprise. Oh yes. Ini pun ada skot 3 lagi. Banyak skot 3. Oh, ambil kau lah. Skot ni. Haa? Skot 6 penuh. Oh, kau mana? Yang kita pakai untuk skin. Kenapa pakai untuk skin? Haa? Oh, asyik pakai penuh. Jangan. Bergoyang kuat lah. Tak apa. Apa? Ini? Ambil SKL lah. Ambil SKL. SKL? Tak nak. Tak boleh keluar. Boleh. Cak. Aduh. Tak cik. Tak cik. Tak cik. Oh, mantap. Nak buat. Langsung lagi. Seorang lagi. Saya nampak lagi ni. Dia ambil. Mana dia? Ni. Jangan dia bagi ni. Kata dia kacau dia. Jom kacau. Tempat dia tak bergerak. Kau duduk sini. Lari, lari. Oh, tak ada kosong. Tak ada apa. Belum toilet. Jom. Alamak. Hai. Kenapa lag? Entahlah, tak tahulah kenapa. Close sendiri. Dari mana? Saya bom nombor 3. Dorong. Oh, aduh orang. Ah, mati. Oh, patut. Jangan pergi. Ni semua sebab Kimi. Mantap. Apa tu ha? Ada seorang. Ah, mati.
Danu dah. Aduh, aku tak dapat pun kill yang tu. Ha, itulah kacau saya lagi. Okay, bye. Tiba-tiba. Bye. Petang eh, petang. Petang pukul berapa? Petang pukul berapa? Pukul 5, pukul 6. Bye. Petang kita tak boleh main. Kita kena buat kerja sekolah. Oh, ya ke? Malam-malam? Haa, main dengan saya lah. Okay. Malam eh? Dengan apa ni? Okay. Mandi dulu.